Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan sharekan kepada anda macam mana untuk potong baju Melayu moden dengan cara yang lebih mudah dan ubah saiz mengikut saiz pelanggan atau anak kita dan orang lain. Jangan lupa share. Okey, caranya adalah macam ni. Anda letakkan kain begini, lipatkan dua. Sebab anda tak boleh nak gunakan kain yang banyak sebab nanti ni nak buat lengan dan sebagainya. Jadi saya cadangkan anda ukur dulu saiz badan pelanggan. So kalau anda guna pola ready-made, dia dah siapkan ukuran, siap semua ukuran dia dah bagi. Daripada saiz SS hingga saiz 8XL. Dan ini saiz pola je. Kita tengok pada dada pelanggan. Dada pelanggan 34 inci. Dada ready-made 34.5. So, kita tekap keseluruhan dan kita kena tambah dalam setengah inci bahagian sisi ni. Yang bestnya, pola yang saya guna ni dia dah siap sekali dengan basi. So, mari kita pindahkan tanda pola sekarang. Okay, saya dah tekapkan tanda pola. Sekarang kita tengok balik ukuran pelanggan. Dia minta besarkan sini dalam setengah inci. So, kita besarkan dia setengah inci dalam satu hun sahaja. Besarkan sikit, dia tak banyak beza. Lepas tu buat garisan yang baru, kembangkan sikit. Dia berpandukan juga, anda kena faham berapa saiz yang anda guna ni. Saiz SS, apa beza dia lagi? Bezanya labuh 26, labuh pola ni adalah 27. Jadi anda kena pendekkan sikit, pendekkan 1 inci. Pendekkan 1 inci, lepas tu buat garisan yang baru. Okay. Okay, selepas itu apa lagi? Bahu. Cuba tengok bahu. Bahu 15.5. Bahu ready made 16. So kita kena masukkan bahu ready made 15.5. Kita kena masukkan setengah inci. So kita buat garisan baru. Okay, leher dia 16. Leher baju ready made, pola ready-made 15. So kita besarkan sikit sekejap lagi. Okey, sekarang pindahkan tanda pola. Tak perlu pindah pola. Tak perlu pindah. Saya potong je terus. Sekarang ni anda tinggal cut. Cut kejap Zai. Yang pindahkan tanda pola tu kau cut. Sekarang and action. Okey, seterusnya kita tengok ukuran poket. So kalau kat sini 7 inci, anda tandakan 7 inci. Follow je 7 inci. Lepas tu jarak daripada tepi ni berapa, dalam 1.5 inci, tandakan 1.5 inci. Kalau anda nak roda surih pun boleh. Cuma roda surih ni bagi saya dia lambat kan. Jadi saya buat macam ni je lah. Okay. Sebab saya nak tahu kedudukan dia, senang. Lepas tu kita gariskan. Buka mulut poket dia berapa. Semua follow yang ni sebab dalam pola ni, kalau anda beli pola dia dah siap semua. Depan, belakang, poket, collar semua dah siap. Jadi anda tinggal tekap je. Ni 4.5. Tandakan 4.5. So, ini kedudukan poket. Poket bawah pun sama, anda buat poket bawah. Letak balik dia punya pola ni. Dia punya pola bawah ni letak balik pada garisan yang baru. Okay, naikkan berapa? 4.5 inci. So, naikkan 4.5 inci. Ini pun sama, naikkan 4.5 inci. Nak guna roda surih pun boleh. Cuma saya tak nak guna sebab bagi saya lambat sikit. Lepas tu jarak daripada tepi berapa? 2. Tak ada 2. Okay, buka mulut poket dia. Kalau atas 4.5, bawah mesti 5.5. Dia beza 1 inci je. Okay, kalau anda beli pola ready-made, dia dah siap dah blok poket ni. Jadi anda tinggal potong, tekapkan dekat board supaya anda boleh guna banyak kali lah. So, lepas tu baru anda boleh letakkan kat sini kedudukan poket-poket dia. Dah siap, tanda pola. Okey, dah siap untuk yang ni. Sekarang berapa panjang tertulang dia? Tertulang ni anda boleh ikut ni. Ini dia ada tanda, ni belahan untuk tertulang, ada pun arahan dia ni. Okey, lepas tu anda tekan dengan baris supaya elak dia lari. Macam gini. Okey, dah siap. Itu saja. Jom kita potong badan belakang. Okey, saya dah siap potong memindahkan tanda pola di atas
kain untuk badan belakang. Ni badan belakang. Jadi anda kena ingat bahagian mana yang anda ubah semasa potong kain badan depan. Okey, yang ini kita tambahkan setengah inci eh. Ingat eh, setengah inci. Sikit eh. Yang ni kita masukkan setengah inci kat bahu. Sebab kita kena ikut badan depan apa yang berubah. Lepas tu labuh baju dia kena naikkan 1 inci. Pola tu dia dah siap ukuran. Jadi kita kena sesuaikan ukuran pola dengan ukuran pelanggan. Jadi sekarang ni saya nak potong kain dah jadi mudah dan cepat tanpa perlu nak buat setiap pola. Kita cuma cari pola yang berdekatan dengan saiz yang kita beli je. Tu yang cara paling best. So yang ni kita dah masukkan kan. Masukkan setengah. Lepas tu dekat dada dia pula kita keluarkan setengah. Okey dah siap. Mari kita potong lengan pula. Okey, saya dah tekap. So sekarang apa yang perlu anda buat? Anda ingat tak tadi kita ada besarkan setengah inci di bahagian dada. Bermaksud lengan dia pun sama, kita kena besarkan setengah inci. Ikut jumlah yang kita besarkan. Okey? So buat balik garisan yang baru. Dan saya dah dapat garisan yang baru. Okey, jom. Ah, lupa nak pesan. Anda kena ingat labuh tangan. Labuh tangan baju ready-made ni adalah 23. Jadi labuh tangan baju pelanggan kita 21. Berapa kurang? Berapa bezanya? Ada 2 inci. Jadi anda kena naikkan 2 inci untuk labuh tangan. Okey. So kita akan potong di sini dan ke atas. So mari kita potong. Last kali apa yang saya biasa buat, saya akan letakkan sekali badan depan, badan depan, belakang dengan lengan. Saya gulungkan dan kita ambil sikit kain perca dia untuk kita buat poket dan sebagainya. Letakkan sekali dekat sini supaya nanti kita tinggal jahit dah ada kain perca. So, itu saja. Hai tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan dengan video-video terbaru kami. Bye.